Anyone. Outside the wombo. Side the wombo. What's that? The wombo, wombo, longa wombo. Impediment. Chita makuji bwoneji. Chita na unaji kwa.
Chita na tida na unwa ji gonga tau. Dia ubu ya kari mukwa. Di dia awa ba gonga. Fresh. Kasiri. Kau boleh zaman sih, boleh zaman ya? Ada? Kau boleh zaman sama, masih.